Hai semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayong's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk resipi kali ini, Ayong nak kongsikan cara-cara membuat sambal ikan masin cranberry yang begitu simple dan mudah cara penyediaannya. Kita boleh gunakan sebarang ikan masin untuk membuat sambal, iaitu boleh gunakan ikan masin talang ataupun ikan masin kurau. Sambal ini tahan agak lama kalau kita simpan dalam peti ais. Sesuai juga kalau dibawa untuk pergi berkemping atau berkelah. Bahan-bahan yang digunakan ialah satu mangkuk cili kering yang telah siap direndam dengan air panas dan dituskan. Satu mangkuk isi ikan masin talang yang telah dipotong kecil. Di sini Ayong gunakan banyak bawang putih. Di sini Ayong gunakan lebih kurang 9 ulas bawang putih. Setengah mangkuk gula perang. Sedikit perasa. Dan cuka makan. Cranberry kering. Mula-mula kita masukkan cili kering yang telah siap direndam tadi dan bawang putih ke dalam pengisar. Dan tambahkan air secukupnya. Kisar sehingga betul-betul halus. Tumis bahan-bahan kisar sehingga betul-betul pecah minyak. Pastikan ia betul-betul garing. Nampaknya sambal kita dah mula pecah minyak. Kita dah boleh masukkan potongan ikan masin talang yang telah kita potong tadi. Kemudian kita boleh tambahkan air. Tambahkan air secukupnya. Ayong tambahkan air lagi. Kemudian kita boleh masukkan cranberry kering. Dan boleh masukkan gula perang. Gaul rata. Kemudian kita boleh masukkan cuka makan secukupnya. Cuka ini membuat sambal cranberry ikan masin kita tahan lebih lama dan cantik berkilat.
Masukkan sedikit seput perasa. Di sini ayang tidak meletakkan garam kerana ikan masin kita dah masin, so tak perlu letak garam. Gaul rata dan biarkan sampai ikan masin mendidih, betul-betul mendidih, dan biarkan ia merenih dan betul-betul masak supaya ia kekal tahan lama. Sekarang sambal ikan masin cranberry kita kelihatan berkilat dan telah pecah minyak. Alhamdulillah, siap untuk kita hidangkan. Lebihannya kita boleh simpan dalam botol yang kedap udara dan tahan untuk beberapa minggu jika disimpan dalam peti ais. Selamat mencuba ya kawan. Terima kasih kerana sudi menonton dan sehingga bertemu lagi di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.